berbeza tuan-tuan saya nak cerita zaman Muhyiddin Yassin memerintah ini kisah benar lillahi ta'ala saya cerita seorang pemandu teksi Cina pada masa itu dalam Facebook lama saya ada se seorang lelaki seorang lelaki lah dia mesej saya dia kata Iswardi ada seorang pakcik ni dia tak dapat ride dia pemandu teksi daripada KLIA So dia tak ada rider, dia tak ada dia tak ada pendapatan dah sebab tak ramai naik kapal terbang. Dia tak tahu punca pendapatan. Dia tak balik rumah sebab dia tak ada duit nak bagi kat keluarga dia. Boleh tak Iswardi bagi tahu dengan kerajaan? Boleh tak Iswardi bagi tahu dengan pemimpin? Tolong mana yang boleh. Saya kata, saya tak boleh bantu sebab saya terlalu jauh. Tapi saya boleh kabarkan kepada kawan-kawan yang mana dekat area Sepang. Saya sudah bagi tahu kawan-kawan saya dekat area Sepang, bagi tahu dengan keadilan tolong bantu pak cik ini nama sekian, dia Chinese guy lah, nama sekian dan sebagainya, tolong bantu sebab dia tak ada pendapatan langsung. Langsung tak ada pendapatan, duit minyak pun dia kena pinjam kawan, dia dah malu dah pinjam kawan dah. Kawan dia pun kata kami tak mampu nak bagi duit dah, kami pun tak ada pendapatan. Sebab ingat tak pada masa itu negara tutup tuan-tuan. Ada flight terlalu jarang. Selang beberapa hari saya tak saya, tak sampai seminggu pak cik tu mesej saya balik sayang saya punya Facebook tu dah kena hack jadi saya tak boleh buka ada akaun Facebook lama saya. Kalau tak saya boleh cari mesej tu. Dalam akaun Facebook tu dia kata Iswardi minta maaf saya nak beritahu pak cik itu sudah bunuh diri gantung lepas tu dia hantar gambar kat saya. Dia hantar gambar pak cik tu sebab ada orang ambil gambar kan? Ambil gambar pak cik tu gantung diri dekat mana tuan-tuan? Dekat hentian yang dia berhenti tu. Dia gantung diri kat situ. Ini zaman bila? Zaman bila dia nak refer zaman sekarang ni, dia kata ada orang bunuh diri. Ini saya bawa cerita yang kita tahu, yang saya tahu, tuan-tuan tahu berapa ramai yang tertekan, yang hampir nak bunuh diri, yang jadi gila, yang bunuh diri pada zaman 33 bulan, PN memerintah, tuan-tuan. Dia nak compare zaman tu dengan zaman sekarang. Dia boleh bawa bukti tak bahawa zaman sekarang ini lebih ramai orang bunuh diri berbanding 33 bulan tersebut. Tapi of course lah. Walau dia boleh terima je fakta ini bulan-bulan. dan juga tentang uh, Mahathir punya press conference tempoh hari menarik eh tuan-tuan eh so himpunan tadi Mahathir turun, dia de turun demo depan istana sekumpulan orang berhimpun di hadapan istana negara hari ini membawa surat rakyat dalam himpunan selamatkan tanah air kita suara rakyat ke istana negara mereka termasuk bekas perdana menteri uh, Dato' Mahathir Mohamad tanpa memberi sebarang dalil pemimpin yang bersama pakatan pembangkang yang berusia 98 tahun itu mendakwa akibat kenaikan kos dan ekonomi negara yang merudum kadar bunuh diri di kalangan masyarakat Melayu semakin membimbangkan 17 orang orang Melayu yang bunuh diri ada yang membunuh mak yang bunuh ibu bapa kerana hilang punca dan tertekan sangat-sangat dakwanya tanpa mengemukakan sebarang bukti. Baik. Memorandum kemudian diserahkan kepada pegawai istana oleh empat pertubuhan bukan kerajaan NGO yang berdakwa mewakili Melayu dan Islam. Namun, nama NGO berkenaan tidak didedahkan. Saya boleh nyatakan salah satunya adalah Isma. Sebab apa? Kalau tuan-tuan tahu, uh, salah seorang pemimpin Isma ada membawa ucapan. Kan? Uh, ha. kalau pun bukan Isma, wakilnya mesti ada. Mereka itu yang lain mendakwa kerajaan di bawah Anwar Ibrahim telah gagal dan menggesa yang Dipertuan Agung mengambil tindakan yang munasabah. Ish, ish, ish. Ia juga mendakwa Raja Melayu telah dihina susulan catatan blok yang mendakwa pembangkang cuba merasuah yang Dipertuan Agung. Ish, ish, ish. Selain itu juga mendakwa mahkamah telah menceroboh kuasa-kuasa Raja Melayu sebagai ketua hal ehwal agama Islam di negara negeri masing-masing. Antara yang hadir, Aminuddin Dudin yang mengakui salah satu daripada empat wakil NGO yang digelar sebagai pembela tanah air BAD atau dari Malaysia Cikgu BAD Aminuddin Yahya ini adalah seorang daripada Isma Cikgu BAD berkata Uh, isu ketidakharmonian kaum dan ketidakselesaian politik negara ini adalah hasil apa yang dipanggil sebagai AZD iaitu Anwar Zahid dan DAP ah. dia kata ketidakharmonian kaum dia juga menuduh kerajaan menggunakan SPRM dan SKMM untuk mengekang perbezaan pendapat peserta juga melawang, melawangkan takbir sambil mengangkat semanduk rakyat bersama hemat yang dipertuan agung turut bergaung ia, uh, turut bergema adalah lawangan hidup rakyat Anwar Dahaka dan Daulat tuanku baik saya nak cerita sebelum saya cerita yang tu lagi tuan-tuan eh. -tuan. mereka berhimpun ok cerita ni macam ni macam mana cerita perhimpunan ni berlaku ok Cik Gubat dah kencing sebab ada 2-3 peserta tu dia kata selamatkan tanah air dia kata selamatkan tanah air kita so dia bagi beberapa dalil ok sekarang ini Mahathir kata kadar kenaikan kos dan ekonomi negara yang merudum baik kita tengok kadar kenaikan kos dan ekonomi negara yang merudum. Kita kena pastikan dahulu saudara, kita nak bandingkan dengan bila? Kadar ekonomi itu kita nak bandingkan dengan bila? Kita nak bandingkan dengan zaman PKP ke? Kita nak bandingkan dengan zaman 33 bulan mereka memerintah ke? Atau bagaimana? Sebab kalau kita nak bandingkan 33 bulan mereka memerintah, jangan kita pernah lupa tentang peristiwa ini. Peristiwa apa tuan-tuan? saya tunjukkan. Kalau tuan-tuan ingat lagi, saya antara orang yang mempopularkan, mempopularkan kibar bendera putih. Agong titah cari setiap rumah kibarkan bendera putih. Ini ini terbitan baru tapi ini antara perkara dan usaha yang dilakukan oleh yang di-Pertuan Agong sewaktu 33 bulan Perikatan Nasional Memerintah. Cari setiap rumah yang mengibarkan bendera putih dan beri bantuan sewajarnya. Itulah titah yang dipertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Bila syah kepada Isa Sulit Kanan Baginda Datuk Nazim ketika rakyat begitu terdesak sehingga terpaksa mengibarkan bendera putih di hadapan rumah sebagai tanda mereka amat memerlukan bantuan ketika COVID-19 melanda negara kita. So, saya nak tanya tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita compare kan, kata ekonomi semakin teruk, semakin meruncing, kita nak compare pada zaman bila? Kita nak compare pada zaman Pada zaman PN memerintah, kita kena kibar, kibar bendera putih. Sampai semua kena tutup. Dahlah kita kena tutup. Kita kena lagi darurat. Rumah kita, kita tak boleh keluar daripada rumah. Kena darurat lagi tu. Perniagaan tak boleh buka. Berapa ramai yang tidak boleh bekerja. Berapa banyak syarikat yang tutup. Tuan-tuan nak compare zaman sekarang ini kita compare inflasi. Sudah mula mereda sehingga saat ini 1.5%. Ada yang komplain dia kata, "Eh, sekarang ini kalau kita tengok mata wang merudum. Kalau kita nak tengok mata wang merudum atau tidak, satu je solution dia. Apa dia tuan-tuan? Kita kena naikkan OPR." sebab US dah naikkan OPR menyebabkan menyebab, naikkan dia punya interest rate menyebabkan pelabur lebih minat membeli USD berbanding dengan RM the only way kita solve, boleh solve this problem kena naikkan OPR soalan saya, tuan-tuan sanggup ke? untuk naikkan OPR demi kerana nak menyelamatkan mata wang kita which one? dia tak boleh either kerajaan tak boleh pump duit ke dalam mata wang itu akan burn the hole sebagaimana yang pernah dilakukan pada zaman Mahathir dahulu. Bagaimana mata wang kita pada masa itu diguna, digadaikan, diguna, dijual beli untuk tujuan ambil keuntungan. Baik, satu lagi yang Mahathir sebut. Saya nak komen tentang benda ni. Eh. Dan juga NGO itu pun sebut juga dia kata. Tapi eh, Mahathir sebutlah. Kadar bunuh diri kedai kalangan masyarakat Melayu yang membimbangkan. 17 orang orang Melayu bunuh diri. Ada yang bunuh mak, yang bunuh ibu bapa kerana hilang punca dan sangat tertekan. Dakwanya tanpa memukakan sebarang bukti. Saya boleh bagi tahu semua kes takat ini yang bunuh mak, bunuh bapa itu, saya tahu yang dari refer kes tu kes yang berlaku dekat Kerinci. Itu kes dadah. Mat mamat tu mamat mat pit. Lepas dia kena bail out, kalau dia refer pada kes tu lah. Dia kena bail out, dia minta duit kat mak bapak dia. Mak bapak dia tak nak bagi. Mak bapak dia tak nak bagi, dia sudah high, dia pergi rodok. Tonton saya nak cerita. Saya duduk dalam lokap 5 hari. Dalam lokap ni saya duduk dengan penagih-penagih dadah antara lainnya. Dan kita tahu dia penagih dadah sebab dia dalam... Daripada saat kita masuk sampai saat kita keluar, kerja dia tidur je. Dia akan bangun sekali untuk makan. Dia sekali untuk makan je. Lepas tu dia akan tidur je kerja dia. Kita tahulah yang ni apa, yang ni batu, yang ni uh, heroin, yang ni... Kita tahu. Kita kita borak lah dengan orang kan so dia tidur je kerja dia so bila dia keluar lepas 3-4 hari dah kena tahan reman nak tak nak dia nak kena kembali kepada kehidupan dia sebagaimana sebelum inilah minta lah dan duit mak bapak dia aku dah bela engkau. kau kau tiba-tiba nak minta duit ambil barang tu apa hal mamat yang mengamuk mamat tu mengamuk apa lagi rodok lah yang itu dia kata Tetapkan hidup dia berbeza tuan-tuan saya nak cerita zaman Muhyiddin Yassin memerintah ini kisah benar. Lillahi ta'ala saya cerita. Seorang pemandu teksi Cina. Pada masa itu dalam Facebook lama saya ada se seorang lelaki. Seorang lelaki lah. Dia mesej saya. Dia kata, Iswardi, ada seorang pakcik ni. Dia tak dapat ride. Dia pemandu teksi daripada KLIA. So, dia tak ada rider. Dia tak ada dia tak ada pendapatan dah sebab tak ramai naik kapal terbang. Dia tak tahu punca pendapatan. Dia tak balik rumah sebab dia tak ada duit nak bagi kat keluarga dia. Boleh tak Iswardi bagi tahu dengan kerajaan? Boleh tak Iswardi bagi tahu dengan pemimpin? Tolong mana yang boleh. Saya kata, saya tak boleh bantu sebab saya terlalu jauh. Tapi saya boleh kabarkan kepada kawan-kawan yang mana dekat area Sepang. Saya sudah bagi tahu kawan-kawan saya dekat area Sepang, bagi tahu dengan keadilan, tolong bantu pakcik ini nama sekian, dia Chinese guy lah, nama sekian dan sebagainya, tolong bantu sebab dia tak ada pendapatan langsung. Langsung tak ada pendapatan. Duit minyak pun dia kena pinjam kawan, dia dah malu dah pinjam kawan dah. Kawan dia pun kata kami tak mampu nak bagi duit dah. Kami pun tak ada pendapatan. Sebab ingat tak pada masa itu negara tutup tuan-tuan. Ada flight terlalu jarang. Selang beberapa hari saya tak, saya tak, sampai seminggu Pakcik tu mesej saya balik. Sayang, saya punya Facebook tu dah kena hack. Jadi, saya tak boleh buka ada akaun Facebook lama saya. Kalau tak, saya boleh cari mesej tu. Dalam akaun Facebook tu, dia kata, Iswardi minta maaf, saya nak bagi tahu, Pakcik itu sudah bunuh diri gantung. Lepas tu dia hantar gambar kat saya. Dia hantar gambar pak cik tu sebab ada orang ambil gambar kan? Ambil gambar pak cik tu gantung diri dekat mana tuan-tuan? Dekat hentian yang dia berhenti tu. Dia gantung diri kat situ. Ini zaman bila? Zaman bila dia nak refer zaman sekarang ni, dia kata ada orang bunuh diri. Ini saya baru cerita yang kita tahu, yang saya tahu, tuan-tuan tahu berapa ramai yang tertekan, yang hampir nak bunuh diri, yang jadi gila, yang bunuh diri pada zaman 33 bulan, PN memerintah, tuan-tuan. Dia nak compare zaman tu dengan zaman sekarang. Dia boleh bawa bukti tak bahawa zaman sekarang ini lebih ramai orang bunuh diri berbanding 33 bulan tersebut. Tapi of course lah. Walau on dia buatkan terima je fakta ini bulan-bulan. Ramai bunuh diri. Ramai bunuh diri. Cikgu Pak kata isu ketidakharmonian kaum dan ketidakstabilan politik adalah hasil daripada Anwar Zahid dan DAP. Oh, dia masih juga DAP kat situ. Tapi, tuan-tuan, siapa yang bercakap tentang kaum India tidak setia? Saya nak tanya tuan-tuan ni. Siapa yang bercakap mengatakan kaum India tidak setia? Haa. Saya baca ni, polis siasat lebih sejam, teruk jadi Tun Keloh Mahdi. Polis mengambil tindakan bekas menteri, menteri Tun Mahdi sejam di Yayasan Kepemimpinan Perdana Putrajaya. Ia bagi membantu siasatan berhubung kenyataannya yang mendakwa masyarakat India Malaysia tidak setia sepenuhnya kepada negara kerana mereka masih terikat dengan negara asal mereka saya diberitahu bahawa ada 18 orang membuat laporan polis terhadap temubual saya di TV di India 18 orang bukan buat surat, -surat akuan bersumpah mereka cakap saja dengan polis maka saya disesat saya kena buat keterangan jadi ton ni lebih teruk tak boleh cakap pun jadi saya nak tahu sama ada saya boleh cakap atau tidak saya rasa dah nyanyuk orang tua ni dia kata saya diberitahu ada 18 orang buat laporan polis jadi saya kena siasat jadi ton teruk ni sebab saya kena siasat dia kena sesat bukan sebab dia Tun. Ini macam mana dia nak belit tau oh, ayat tu? Dia kena sesat bukan sebab dia Tun. Dia kena sesat sebab kenyataan dia mengatakan kaum India tidak setia. Cikgu Bat kata bahawa ketidakharmonian itu disebabkan oleh Anwar Zahid dan juga DAP. Tetapi yang mengatakan India tidak setia itu siapa? Orang yang berdiri di sebelah Cikgu Bat tu iaitu Tun Mahathir. Kenapa Cikgu Bat tak komen bab itu? Paham puan tuan-tuan, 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 tuan temu tuan itu cuma pandangan saya katanya. Now adakah itu pandangan atau itu satu tuduhan? pandangan dan tuduhan dua benda yang berbeza tau pandangan berdasarkan kepada fakta berdasarkan kepada butiran bukti berdasarkan kepada analisa-analisa yang khusus tuduhan adalah tuduhan, ber, tanpa bersandarkan kepada apa-apa. Dan dalam debate itu, dia panggil, Haze Generalization. Satu generalization, satu ke, kata keumuman, yang terlalu umum, dan bertujuan untuk merendah-rendahkan satu kaum. Soalan saya, siapa yang menyebabkan ketidakharmonian, dalam isu ini? Sekian daripada saya. Terus usaha kita. Selamat malam. Selamat beristirahat. Yang penting, lawan. Tetap lawan. السلام عليكم